Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Alhamdulillah, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kehendak dan keizinannya, walaupun lewat sedikit flight saya pada hari ini lewat sedikit, namun itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudari sekalian, sahabat-sahabat, ibu-ibu, ayah-ayah, staf dan juga semua sahaja yang berada di luar sana yang sempat mengikuti sesi Ramadan, #Ramadan Last Call ataupun panggilan terakhir Ramadan kita ini, yang bersama dengan saya pada ke udara setiap pagi 7.15 hingga 7.30 pagi. Begitulah, kadang-kadang kita merancang namun Allah Ta'ala yang menentukan, dan yang pentingnya kita kena reda dengan apa sahaja ketetapan yang dibuat ataupun yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Sang Pencipta kita ni maha mengetahui sebenarnya terhadap apa yang berlaku, dan pengajaran kepada kita semua ialah jangan buat kerja Tuhan, ya. Kita berusaha, kita melaksanakan yang terbaik, tetapi akhirnya apa sahaja yang Allah Ta'ala takdirkan mungkin dipercepatkan ataupun dilambatkan ataupun tidak ditunaikan, diberikan pada ketika ini, bukan bermakna Allah Ta'ala tidak sayangkan kita, tetapi sebenarnya Allah Ta'ala tahu bilakah waktu yang paling baik untuk menganugerahkan kita terhadap apa yang kita perlukan. Kan? Allah maha mengetahui. Baik, tak apa. Kita teruskan insya-Allah. Jadi alhamdulillah, sekali lagi saya ingin memperingatkan kepada diri saya sendiri dan juga kepada kita semua dalam cebisan-cebisan waktu Ramadan yang tinggal ini. Ya, Rasulullah SAW mengingatkan kepada kita tentang innamal a'malu bil khawatim. Sekali lagi, sesungguhnya amalan itu tergantung, dia akan bergantung kepada ending dia, kepada akhirnya. Jadi dalam pecutan kita ni, dalam last pecutan 10 terakhir Ramadan ini, hari ini sudah masuk ya hari yang ke-28, ya. Jadi kita tinggal 1-2 hari lagi, ya, sekiranya tidak nampak anak bulan teruslah sampai ke-30, tapi kalau tidak insya-Allah hari ini dan juga esok, ya. Masih belum terlambat saudara-saudari, insya-Allah masih belum terlambat selagi hayat di kandung badan, insya-Allah selagi diizinkan, selagi kita diizinkan untuk berada di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak yang merupakan bulan yang sangat mulia, sangat hebat. Allah Ta'ala buka bermacam-macam peluang dan tawaran bagi kita ini, maka sesuailah dengan apa yang Nabi SAW ingatkan kepada kita di dalam hadis riwayat Imam Muslim. Jika ada di antara kamu, termasuklah saya, yang menunjukkan kekurangan ataupun kelemahan pada awal-awal Ramadan, maka janganlah ia dibenarkan untuk berlarutan ke minggu terakhir. Nah, kita dah minggu terakhir, kita dah 10 hari terakhir, sekarang ni tinggal 2-3 hari yang terakhir. Jom, masih belum terlambat lagi. Ya, masih belum terlambat lagi. Saudara-saudari sekalian, pada hari ini insya-Allah saya hanya ingin mengingatkan diri saya sendiri sebagai calon jenazah. Kita semua adalah calon jenazah. Takut kita nak cakap tu kan, tapi nak ataupun tak nak, itulah realitinya. Semua kita akan berakhir dalam kehidupan di sini dan akan meneruskan perjalanan kita nanti dalam kehidupan yang seterusnya, ya, yang berkekalan dan kekal abadi. Saudara-saudari sekalian, sahabat-sahabat yang dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, you may be rich. Kita ni mungkin kaya, kita ni mungkin famous. You may be famous, or maybe you have got a very high status. You ada kuasa, you ada pelbagai pangkat. Sampai isi nama pun tak cukup dekat borang tu, sebab kita kena letakkan semua penganugerahan-anugerah yang ada. Bukannya tidak penting, anugerah ini penting jugalah. Sekiranya itu yang dianugerahkan oleh manusia, dalam keadaan kita pun tidak minta, tapi itu satu penghormatan yang seharusnya diraikan. Tetapi jangan lupa, kita sebenarnya meraikan, kita memerlukan sebenarnya penghormatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita memerlukan penghormatan, penganugerahan daripada masyarakat langit. Itu sebenarnya yang kita perlukan, ya. Jadi yang paling penting di sini ialah, walau macam mana kaya dan hebatnya, besarnya kuasa kita, kayanya kita, famousnya kita,
akhirnya apabila kita masuk ke banglo kita di bawah sana nanti, malaikat maut dia tak kira dah, you are just another name in his list. Kita hanyalah sebagai salah satu daripada jutaan bilion nama-nama yang ada, yang memang tanggungjawab dia untuk mencabut nyawa kita, ya. Jadi kita kena ingat. Jadi sahabat-sahabat sekalian, mungkin inilah Ramadan yang terakhir bagi kita. Kita pun tidak tahu, kan. Mungkin satu hari nanti kita hanyalah sebagai mendapat gelaran almarhum dan almarhumah. Kita hanyalah di dalam sejarah memori. Jadi buatlah apa yang boleh kita buat untuk mendapatkan redha dan keampunan Allah Subhanahu Wa Taala dalam kesempatan yang masih ada ini. So please, ya, please don't give up, ya. Till the end kita akan pecut sehingga ke garisan penamat, ya. Dan mudah-mudahan selepas pada garisan penamat itu, insya-Allah kita akan mudah-mudahan dianugerahkan, amin ya Allah, oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai termasuk di dalam geng-geng ataupun golongan orang-orang yang bertakwa, insya-Allah. Saya sendiri sebagai satu metafor ataupun kiasan dalam hidup ini, saya ingin berkongsi cerita tentang pensel. Pensel, ya, pensel. Sekarang ni semua over handphone apa semua tu, mungkin pensel yang satu hari nanti akan semakin kurang. Tetapi bagi saya, ia akan tetap relevan. Pensel ini akan tetap relevan. Saya lagi bayangkan pensel ini bila kita gunakan untuk menulis, akhirnya dia akan tumpul. Okey. Dan apabila mata itu tumpul, maka kita akan asah dia. Kita akan asah. Bayangkanlah sekiranya pensel ini boleh bercakap, maka sesungguhnya pensel ini akan menjeritlah, sebab bila kita asah itu sangat sakit, kan. Sebab kita mula kita mula siap dan mula kita koyakkan kulit-kulit kayu yang ada di sekeliling itu supaya kita akan boleh dapat yang terbaik daripada bahan karbon yang ada untuk teruskan menulis. Tetapi begitulah juga kalau nak dikaitkan dengan rezeki, dengan kehidupan kita, ya. Kita ni sebagaikan pensel. Maknanya Allah Ta'ala uji kita, diberikan kesakitan kepada kita, terus diasak kita, terus mungkin ada ujian-ujian, kekurangan itu, kekurangan ini, hilang tempat tinggal, tiba-tiba dibedil, tiba-tiba dan yang sewaktu dengannya. Tetapi pensel ini setelah diasah, masih lagi terus menjadi tajam, dan masih lagi terus menjadi asbab untuk kita menulis, ya, untuk kita menjadikan ia sebagai asbab untuk kita mewujudkan tinta-tinta ilmu, untuk dia menjadi kalam, untuk dia akhirnya orang baca dan dapat manfaat. Sekiranya dia pensel warna, digunakan untuk terus bagi anak-anak kita, cucu kita dan sebagainya, untuk mewarnakan supaya dunia ini lebih berwarna daripada hitam putih. Jadi begitulah. Jadi mudah-mudahan insya-Allah kita ni akan menjadi pensel yang hebat. Maka dalam hal ini, kita sekarang ni sedang hangat diperkatakan tentang serangan di Masjidil Aqsa. Jadi tentang pengalaman di Gaza lah, saya tengok rakyat Palestin ini, ya. Allah Ta'ala uji mereka lebih hebat daripada pensel ini. Patah, hancur dan sebagainya. Tetapi dari segi penulisan, dari segi meneruskan untuk perjuangan itu, menurunkan kalam, memberikan ilmu, ya, perjuangan dan sebagainya tetap diteruskan. Saudara-saudari, pengalaman ringkas saya berada di Gaza 2 kali. Nak kata takut ke tidak? Ialah sebagai manusia biasa, adalah rasa ketakutan itu. Sebab bila-bila sahaja kita akan, nyawa itu boleh melayang. Bila-bila sahaja drone ataupun dan sebagainya kita boleh dibedil. Itu di Gaza. Tapi kita kena ingat Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, begini, Masjidil Aqsa berada di tebing barat. Sebenarnya jauh antara Gaza dengan tebing barat tu taklah jauh sangat, lebih kurang 30 km sahaja. Tetapi oleh kerana dia sudah menjadi 2 wilayah yang kecil, asalnya Palestin ini adalah sebuah wilayah yang sangat besar, ya, sangat besar. Tapi apabila dipecah-pecahkan kepada negara-negara, maka terbitlah nama Lebanon, Jordan, Palestin dan sebagainya. Dan kemudian apabila Israel masuk pula, maka kemudian tanah orang Palestin ini menjadi bertambah kecil, tinggallah tebing barat dan semenanjung Gaza. Okey, saya ditakdirkan sempat 2 kali ke semenanjung Gaza. Tapi orangnya adalah orang Palestin juga. Saya nak sebut di sini, dalam banyak-banyak negara yang saya pergi, ya, dan kita kena ingat Gaza ini adalah penjara
berada di dalam penjara yang terbesar di dunia yang bernama Semenanjung Gaza. Okey. Faham ya? Jadi semuanya dikepung, darat, laut dan juga udara. Semuanya dikepung. Jadi dia membawa kesan kepada mereka yang tidak berdosa. Namun kan perjalanan saya daripada Semenanjung, daripada Rafah sebelah selatan naik sampai ke Beit Hanun, Beit Lahya yang paling utara sampai dekat Gaza City, Khan Yunis dan sebagainya, tidak bertemu pun dengan orang-orang ya di kalangan mereka yang mengata, okey, terima kasih datang, bagi lagi, kami perlukan bantuan dan sebagainya. Mereka ni orang yang tidak meminta-minta, sangat kuat, hebat mereka ini dalam keadaan dikepung sebegitu rupa ya. Jadi tetapi saya lebih tersentuh lagi apabila sejak saya berjumpa dengan orang Palestin ini yang datang ke Malaysia daripada tahun pertengahan 90-an. Ini antara kalimah yang sebenarnya sangat membuat kesan kepada diri kita. Dia kata, kami sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk berada untuk mempertahankan Masjid Al-Aqsa yang di tebing barat dan juga yang di Gaza, untuk mempertahankan itu sedikit tanah tumpah darah mereka, negara asal mereka kan, kenapa nak dihalau dan sebagainya kan. Kami dah ditakdirkan untuk mempertahankan bumi ini yang penuh barakah ini di sini. Tetapi dia kata, tolonglah sampaikan ni apabila sekali lagi lebih kurang kalimah yang sama diulang juga oleh orang yang lain dalam 20 tahun selepas saya bertemu dengan orang Palestin yang pertama di Malaysia. Saya pergi ke Gaza, Allah Ta'ala membuka dan memperlihatkan kepada saya, memperkenalkan kepada saya orang-orang yang dalam sangat kesusahan yang sebegitu masih boleh mengukirkan senyuman, masih boleh mengajak kita ke rumah mereka walaupun daifnya, sangatlah daif kan, masih boleh meraihkan kita dengan nasi Arab yang sedap dan sebagainya, dalam keadaan air yang arsenik di sana, dalam keadaan pengurusan kumbahan, bahan-bahan kumbahan yang tidak teratur, berdelan di sana sini, bina sekolah hancur, bina hospital, klinik pun semua meletup terbakar dan sebagainya ya. Tetapi begitulah akhlak mereka. Tetapi yang membawa impak kepada kita ialah dengar baik-baik dia sebut ni. Kami telah ditakdirkan untuk mempertahankan di mana saja kami berada. Tetapi tolong sampaikan kepada rakyat Malaysia dan orang di luar sana, apakah peranan yang kamu telah mainkan di luar sana? Apakah peranan yang anda telah mainkan di luar sana? Ialah kalau saya kiaskan kepada pensil tadi, ya, apakah bentuk kalam atau ilmu ataupun infak ataupun doa, kamu ni ingat ke tidak kepada kami ni? Sebab kamu juga akan dipersoalkan tentang apakah yang telah kamu lakukan untuk bersama-sama dengan saudara se-Islam, ya, yang sedang diuji. Teringat saya tentang apabila saya bertemu dengan petani yang bernama Ahmad Kilani, yang mempunyai dia seorang petani yang menanam buah sitrus, buah limau, buah zaitun dan sebagainya. Dan apabila pertanian dia dibedil, ya, pertanian dia dibedil di Beit Hanun, dia masih boleh melakarkan senyuman. Kita sebenarnya di situ kita membina kita meletakkan pam telaga air yang sangat besar untuk mendapatkan bekalan air supaya lebih daripada 200 orang petani di Gaza akan mendapat sistem pengairan yang baik bagi tanaman mereka, dan itu sebenarnya yang dibedil. Saudara-saudari sekalian, merujuk kepada apa yang telah diperingatkan oleh saudara-saudara kita di Palestin tadi, saya hanya ingin untuk menutup pada hari ini dengan mengatakan, berkongsi hadis daripada riwayat Imam Ahmad tentang mempertahankan Masjid Al-Aqsa. Jika kalian tidak mampu untuk mengunjungi, untuk solat di masjid itu, maka hantarkanlah minyak yang akan digunakan untuk menyalakan pelita-pelita di sana. Saudara-saudari, maka minyak itu bolehlah kita kaitkan dia ataupun kiaskan dia kepada apa sahaja usaha-usaha yang boleh kita lakukan. Ya, jangan lupa untuk terus berdoa, jangan lupa untuk melari website kami untuk melihat projek rebuilding Palestine kami, kerana Islamic Relief sudah pun beroperasi di Gaza sejak pertengahan 90-an sehingga ke hari ini. Dan sebenarnya pada satu ketika dulu kita ada pejabat kita di tebing barat juga, dan buat masa ini pengoperasian projek-projek kita adalah melalui rakan NGO tempatan di sana. Mudah-mudahan insya-Allah sedikit sebanyak, yang pentingnya bukan banyak ataupun sedikit, tapi yang pentingnya ikhlas, ya, doa kita, sumbangan kita, infak kita, jom kita teruskan bersama-sama di dalam agenda saham akhirat ini. Mudah-mudahan insya-Allah Ramadan kita ini akan menjadi Ramadan yang terbaik
buat kita, buat saudara-saudara kita di mana saja mereka berada, dan mudah-mudahan kita dilindungi dan diampunkan dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kita bertemu esok insya-Allah di dalam sesi #Ramadan Last Call, panggilan terakhir Ramadan. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Bukalah mata dan minda, lihatlah, pandang pada alam. Dengarkan bisikan suara, keluhan dan jerih rintihan. Ayo curahkan tenaga, luangkan sedikit masa, bersama merasakan perihnya. Hulur tanganmu sama meringankan, luburkan hatiku penuh ketulusan. Fikirkan tentang kemanusiaan, berikan harapan, semoga dunia ini disinar kebahagiaan. Kita hanya insan biasa yang lemah, leka juga alpa, sering diuji dunia yang penuh hayal pancaroba. Namun janganlah engkau sampai berputus asa, teguhkanlah merentas gelora. Hulur tanganmu sama meringankan, luhurkan hatiku penuh ketulusan.